Hari keempat sidang Dewan Undangan Negeri Dun Kedah, sebuah pasukan khas dibentuk kerajaan negeri bersama Jabatan Kerja Raya JKR bagi memantau dan memastikan kesemua lima projek loji rawatan air LRA di negeri itu berjalan lebih cepat dan lancar. Ini termasuk kerja-kerja pengambilan tanah yang mengalami kelewatan akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Esko Kerajaan Raya Bekalan Air dan Sumber Air, Pengairan dan Saliran Tenaga Negeri Datuk Suraya Yaakob berkata, kerajaan negeri kini sedang berusaha untuk mempercepat semula projek yang tertangguh. Proses pinjaman itu bermula pada Jun tahun 2021 ini baru ditukar sebagai geran. Kita berani kerana kita nak buat untuk rakyat. Jadi kita berharap semua ahli-ahli adun, wakil rakyat, pemimpin di bawah sana semua faham bahawa kita ingin laksanakan dan berikan benda yang terbaik untuk rakyat. Bukan nak susahkan dan bukan nak cari salah. Beliau berkata Kerajaan Persekutuan telah meluluskan pembiayaan empat projek menaik taraf LRA secara geran susulan penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air. Loji terbabit ialah LRA Jenin Baru, LRA Bukit Selambau, LRA Sungai Limau dan LRA Lubuk Buntar. Peruntukan yang diterima oleh Kerajaan Negeri berdasarkan jumlah tuntutan bagi pelaksanaan projek yang diluluskan Kementerian Kewangan sebanyak 24.69 juta ringgit.